Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke Idaman Nesri dan Landscape. Di Sungai Merap, kerja landscape dah selesai. Pokok kasalpina ataupun leopard tree, rumput mutiara, pasu, pokok bonsai, deko dengan daun-daun kering. So dia kolam. Lepas tu fikir sikit kat bawah pokok bonsai. Pokok pasu ni instrumen macam Star Wars. Kolam dengan white fiber. Batu kerikil, pokok-pokok bonsai, deko dengan daun-daun kering, batu hiasan, batu besar, planter box, pokok tadi. Kalau nampak kat sana tu, hujung sana batu kerikil. Siap dah, jadi sekarang proses pembersihan. Kita buat macam mana yang customer mahu dengan bajet yang customer okey. Okey? Cepat tetik kan? Okey, jumpa lagi. Nanti ada share gambar-gambar sepenuhnya.